Isu RUU 355, Khalid dakwa CEO Iksim memfitnah. Setelah Dewan Rakyat melaburkan tirainya pada 30 November 2017 lalu, usul untuk memindah Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 iaitu RUU 355 turut tertangguh. Maka kekaulah pembentangan RUU 355 itu sebagai rang undang-undang persendirian. Bagaimana dan mengapa episod penangguhan ini berlaku tiada kaitan dengan Parti Amanah Negara atau Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Samad? Speaker Pandika Amin Mulia yang menghentikan usul RUU 355 sebelum perdebatan pada April lalu, Pandika membuat keputusan itu selepas Setiausaha Agong PAS Taqiyuddin Hassan menghabiskan hujah sokongannya terhadap usul itu. Tetapi Ketua Pegawai Eksekutif CEO Institut Kajian Strategik Islam Malaysia IKSIM, Datuk Mahmud Nasir Disa telah mengaitkan Ahli Parlimen Shah Alam sebagai penghalang pindaan Akta Mahkamah Syariah Bidang Kuasa Jenayah 1965 RUU 355 ketika menyampaikan ceramah di Masjid Bukit Beruntung. 5,000 umat pada masa inilah sebab Akta 355 belum dipindah. Kita tunggulah bila Akta 355 boleh dipindah. Salah satu punca kenapa Akta 355 boleh dipindah kerana orang Shah Alam hantar ahli parlimen yang menentang Akta 355. Nak buat macam mana? Serah, saya serah kepada tuan-tuan. Sama ada tuan-tuan nak sokong ataupun tak sokong Akta 355. Kalau tuan-tuan tak setuju dengan Akta 355, bolehlah hantar ahli parlimen yang sama. Wallahu a'lam bisawab. Berikutan dengan itu, Ahli Parlimen Shah Alam Khalid Abdul Samad memfailkan writ saman terhadap Mahmud Nasir Disa kerana didakwa dengan sengaja menfitnahnya. Terdahulu, Khalid menerusi peguam Tetuan Faiz Fazil & Co telah menghantar notis tuntutan Letter of Demand kepada Mahmud Nasir untuk menarik balik kenyataan dan menuntut permohonan maaf terbuka terhadap dakwaan beliau. Maka hari itu kita dah hantar letter of demand untuk ini peguam saya saudara Faiz Ustaz Fazil bersama latest ialah pada hari semalam kita telah pun hantar writ saman yang mana kita dah saman dia, yang mana bila dia dapat saman ini dia diberi tempoh selama 14 hari untuk respon kepada writ saman itu ya. Saya rasa bagi saya kes ini adalah amat jelas ya, kerana agak mustahil lah untuk saya sebagai seorang ahli parlimen daripada pihak parti pembangkang pula untuk menghalang pembahasan mana-mana rang undang-undang di dalam parlimen ya, kerana parlimen itu bukan kita yang menguasainya ya. Bagaimanapun, Mahmud Nasir telah mengabaikan tuntutan tersebut. Dalam sidang media diadakan di Pejabat Ahli Parlimen Shah Alam Rabu lalu, Khalid menjelaskan adalah mustahil bagi seorang parlimen pembangkang boleh menghalang perbahasan mana-mana rang undang-undang dalam parlimen kerana mereka tidak menguasainya. Writ saman itu menyatakan pada 28 September 2017 lalu, lebih kurang jam 9.50 pagi di Masjid Tengku Ampuan Jemaah Bukit Jelutong Shah Alam, Mahmud Nasir telah dipercayai mengeluarkan ucapan yang mempunyai perkataan-perkataan fitnah. Kenyataan fitnah itu disebutnya dalam seminar anjuran Jabatan Agama Islam Selangor JAIS yang bertajuk Wacana Isu Semasa dan Perundangan Peringkat Negeri Selangor, Doktrin, Cabaran dan Perlembagaan. Pernyataan Mahmud Nasir yang didakwa menfitnah itu berbunyi, Akta 355 perlu dipinda. Salah satu punca kenapa Akta 355 tidak boleh dipinda kerana orang Shah Alam hantar ahli parlimen yang menentang Akta 355. Saya serah pada tuan-tuan nak sokong ataupun tak sokong Akta 355. Kalau tuan-tuan tak setuju dengan Akta 355, bolehlah hantar ahli parlimen yang sama. Peguam Faiz Fazil berkata wujud elemen fitnah, slander. Pada kenyataan tersebut, writ saman difailkan kerana tiada permohonan maaf dibuat walaupun letter of demand telah dihantar pada 19 Oktober lalu. Jadi berdasarkan statement tersebut, kita telah buat kajian dan mendapat telah wujud elemen-elemen fitnah dan saya berdasarkan arahan oleh Yang Berhormat Khalid Samad telah pada awal dia telah menghantar
tuntutan pada tahun 2017 dan telah diterima oleh Datuk Dato' Desa dan tidak ada permohonan maaf dibuat oleh Dato' Desa, dan pada saat itu kita meneruskan saman ini dan saya dalam peringkat untuk menyerahkan saman ini kepada pihak Datuk Dato' Desa sendiri ataupun kepada peguam yang telah dilantik. Menurut Faiz, saman ini dilakukan kerana ia bukan kali pertama pengarah komunikasi amanah ini difitnah berkaitan RUU355. Ia turut membabitkan sebuah akhbar pro-kerajaan yang kes samannya akan berlangsung di mahkamah pada Ogos tahun hadapan. YB Khalid sudah menjadi objek serangan beberapa pihak berkaitan isu RUU355. Ini bukan kali pertama saman ke atas isu RUU355 ini difailkan, kata Faiz. Difahamkan mahkamah telah menetapkan 16 Januari tahun hadapan pengurusan kes pada peringkat permulaan bagi kedua pihak. Khalid berkata beliau bertindak untuk memfailkan saman terhadap Mohamad Nasir dan Berita Harian kerana mereka membuat tuduhan rambang terhadapnya sebagai strategi politik kepartian. Jelas mereka memainkan isu ini kerana mahu memberikan gambaran palsu bahawa PAS adalah pro-Islam dan parti pembangkang lain anti-Islam. Khalid menjelaskan Pakatan Harapan menyokong usaha mempertingkatkan taraf Mahkamah Syariah kerana ia satu institusi penting yang perlu diperkasa demi membawa imej keadilan Islam. Namun, mainan politik ini terbukti kebenarannya kerana RUU355 langsung tidak muncul sehingga sidang parlimen berakhir pada 30 November lalu.